Abuel. Yo. No nasi goreng syabu dengan soto goreng kunyit boleh? Nasi goreng syabu, soto goreng kunyit. Ha. Ah boleh. Amari. Okey, mula-mula sekali kita bubuh nasi semakuk. Lepas tu kita bubuh kubis sikit. Kita bubuh lobok sikit dah. Lepas tu kita kerak kacang panjang sikit. Menggunakan pisau abang jual ni. Memang tajam. Kita ambil itu bubuh dia ni. Lepas tu nasi kabu dia kena ada bunga gatal ni. Bunga gatal. Kita ambil capuak buah dia ni. Lepas tu kita bubuh carrot sikit. Menggunakan pisau abang jual ni. Pisang ni memang tajir ya. Siapa-siapa nak boleh kebek pun ni bawah. Ataupun di Facebook nanti bawah tinggal linknya. Lepas tu ni ya. Lepas tu kita cap puak balik ni. Last kali kita bubuh sayur je. Lada sikit eh. Lada. Menggunakan pisau bawah kerak ni jadi comel. Lada menjadi comel. Lepas tu kita perasa dia ringgit. Kita ringgit garis sikit. Garis setengah sudu. Lepas gula sikit. Lepas bergula kita bubuh chicken stock sudu deh. Chicken stock sudu. Chicken stock ni apa yang guna hot brand deh. Lepas tu kita bubuh kicap. Kicap pula. Sos tirai. Sos tirai sos sudu. Lepas tu kicap golden mountain. So. Dua. So dua. Lepas tu kicap sutung sikit eh. Kicap sutung. So dua. Lepas tu lah kali. Ni rahsia dia. Kita kena bubuh sambal belacan dia. Sambal belacan sebuah gunung. Sambal belacan ni habis ada ajar tu di video lepas-lepas. Kemudian sebelum kita masuk minyak ni kita panah dulu. Kemudian kita masuk minyak. Kita masuk minyak lepas tu kita pun lepuk bawang putih, bawang putih. Apabila ada pisau habis jual ni kita mudah buat kerja dia. Lepas tu kita ambil, kita pun cap puak buah dia ni. Buah dia ni. Tumis sekejap. Lepas tumis bawang putih tu, kita masuk isi air sikit. Lepas masuk isi air tu, kita pecah selur putih. Ya. Selur selur putih. Kita kacang mentah. Lepas tu, kita pun masuk nasi kita perasuk tadi. Ambil, kita pun cak puak bahan ni. Lepas cak puak tu, tunggu gabar lagi. Kita kocok gin ya. Kita kocok lah. Buah katuk pun ada dah. Buah katuk pun ada, sak lala tak esok. Pasal katuk-katuk tak sedap. Ada dia. Tak lala dia. Apa begitu. Nasi goreng kita ni siap lah. Mudah. Simple, mudah. Sedap. InsyaAllah Allah bagi sedap lah. Okey, untuk sutung goreng kunyit, kita ambil sutung, kita buat hari ni. Kita ambil sutung. Untuk sutung goreng kunyit, kita perasa dia dengan sedikit garam. Lepas tu sedikit chicken stock. Lepas tu kita kena letak tepung jagung. Tepung jagung ni sudu. Tepung jagung, lepas tepung jagung tu kita letak serbuk kunyit. Serbuk kunyit. Lepas tu cili bu. Ataupun cili kisar. Kita masuk. Okay, kita kacau ya. Kita kacau bagi dia sebati. Apabila kita kacau, nampak setara ni.
Kita ambil itu pun. Cak kuah aluminium. Jadi kita kaca lah, kita kaca sikit bagi dia berat-berat. Tak sebi yo asy yo buah lah, kalau duduk sekali tepek dia buah. Itu awak pelera lagi. Ayo tak buah mana lah, cepatlah masuk, kalau duduk buah yo jadi lambat. Okey, apabila oh, nampak nak masuk gini, nampak garingnya ni. Lepas tu, last kali tu kita masuk sayur ya. Kita ada bunga kopi, kerok, kacang panjang, cili beruh dengan bawang besar. Kita ambil, kita pun cak puak. Oh, lepas cak puak tu, kita kacang mentah. Mentah dah, jangan lama. Jadi, dia jadi sayur tu overcooked. Tapi kita ambil, kita akak lalu. Oh, sotong goreng kunyit siap. Siapa bagi sedap? Allah bagi sedap. Terehan. Okey, yang mana nak rasa masuk ke nasi kabu dengan sotong goreng kunyit macam Bewe Wak ni? Boleh mari ke Selera Dusun Riyah deh. Nama kedai Bewe Selera Dusun Riyah. Setiap hari Rabu Bewe cuti deh. Setiap hari Rabu Bewe cuti. Dan yang mana nak dapat ke pisang macam apa yang pakar ni? Pisang ni memang tajir, memang puas hati siapa yang pakar. Siapa yang nak dapat ke pisang ni, penonton di TikTok boleh tekan beg kuning bawah dah. Penonton di TikTok boleh tekan beg kuning bawah ni. Tapi penonton di Facebook, abang saya akan tinggal link. Link di creation ataupun di komen dah. Abang saya akan tinggal link. So, itu sahaja. Hamari.